ani ramai orang kena terlepas pandang. Alah nak dah besar sekolah menengah tak kau lah. Ha ikut kajian yang saya buat. Ya sebab ni realitinya, exam tak ada, dah lah exam tak ada. Mereka terpana terperap kat rumah ya. Mereput kan kacang, mereput kat rumah. Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim sekali lagi kita bertemu dalam sesi Mak Ayah Tanya dan MFK Jawab bersama uh, Datuk Dr. Haji Muhammad Fazilah Kamsah. Uh, lama tak nampak Datuk. <laughs> sibuk apa Datuk? Oh sibuk jugalah <laughs> PKP ni. <laughs> ah, PKP. Memang tu lah. Itu salah satu sebab kita tak dapat jumpa kan. Uh, uh -huh. Banyak PKP ni tak boleh nak keluar ke mana-mana. Uh, mak bapak pun ke ofis, kedai pun kalau perlu kan. Ya yeah. uh, yeah, betul. Ah dan satu lagi masa PKP ni PKPB lah yang baru ni anak-anak ha. pula ah lagilah dah sejak berapa bulan lepas daripada 19 Mac hmm. rasanya tidak keluar rumah sangatlah rasanya memang sangat-sangat sukar anak-anak ni nak keluar rumah kan tak jumpa orang hmm. uh, sekolah pun tidak so bila keadaan macam ni tentu kan ramai mak ayah tanya soalan-soalan deru-deru -soalan hmm. mengenai masalah-masalah uh, anak masa PKPB ni. Hmm. Uh, terutama mm. sekali bila mak bapak itu maksud menggantikan tugas guru di rumah. Ah ha, itu dia. Ya. Yeah. Uh, dan satu, salah satu soalan yang paling utama yang kita dengar eh. Bila mm. semenjak PKPB ni dan uh, ancaman coronavirus ni negara kita banyak membatalkan periksa-periksa. tak ada preksa, tahun mm. dengan tahun, hujung tahun. Yang ada adalah macam UPSR, PM apa? SPM saja. Yes. S.P.M. EM, S.T.P.M. saja. S.P.M. Ah S.P.M. S.T.P.M. Jadi PT3 tak ada UPSR apa semua tak ada. Jadi anak-anak jadi makin malas untuk belajar. Jadi <laughs> ah itu soalan mak bapa macam mana apa yang ibu bapa perlu lakukan? Ya, yeah, ya. Yeah. Ah, Sebab kan anak-anak ni malas nak belajar. Sebab tak ada peksa. Ah. Betul betul betul. Itu soalan yang munasabah dan memang uh, praktikal lah. Ya, sebab ni realitinya exam tak ada, dah lah exam tak ada. Mereka ini terperap kat rumah ya. Merepotkan yeah. bawangkan sekal, mereput. mereput kat rumah. <laughs> ada cabin fever kata orang putih. Yeah, uh, maka jaga mereka kadang-kadang tak minat nak belajar dan sebagainya. Apa nak buat? So pertamanya yang saya nampak lah, ya sebelum kita pergi ke situ, uh, sekarang kita boleh nampak ya dengan sebab PKPB dan juga anak-anak uh, semua di rumah, mak bapak uh, mak bapak pun work from home, maka mudah-mudahan mak ayah akan lebih cakna, lebih berempati dengan tanggungjawab, peranan dan masalah yang guru-guru hadapi masa mengajar <tuk> anak-anak mereka di sekolah. Jadi <tuka> yani semua <tuk tuk shr Subaru: stationary> sekarang mak bapa kena jadi cikgu. Ha, kena jadi cikgu di samping penjaga, pendidik mereka jadi cikgu di rumah. Mudah-mudahan mereka lebih appreciate, lebih menyantuni dan memahami peranan guru dan lepas ni saya harap semua ibu bapa akan lebih rapat, lebih hormat dan sering mendoakan guru-guru anak mereka. Jadi Insya bagaimana nak merangsang anak-anak yang mungkin kurang bersemangat, malas sikit sebab tak ada exam dan sebagainya. Pertamanya tak dapat tidak uh, mak ayah kena doa. Doa pada Allah, sungguh-sungguh minta bermunajat supaya anak-anak mereka sentiasa bersemangat dan mesti mengekalkan semangat untuk belajar walaupun duduk di rumah. Satu. Yang kedua, ha, masa inilah ha, kena memperhatikan. So saya minta semua mak ayah sebab ikut yang saya faham kebanyakan sekolah ada whatsapp group antara guru-guru dan ibu bapa untuk kelas-kelas tertentu. Jadi, inilah, mak ayah kena whatsapp pada guru anak-anak mereka ikut subjek dan sebagainya untuk memintakan panduan, nasihat dan tunjuk ajar bagaimana nak merangsang anak-anak belajar di rumah. Uh, sebab uh, mak ayah tidak ada pedagogi. Mereka tak terlatih. Kebanyakanlah. Kecuali kalau mak ayah itu juga memang guru ataupun bercerah uh, ya. Ha, pernah belajar cara nak mendidik anak. Jadi kebanyakan kita, kita termasuk saya, kita tak ada pedagogi, kita tak tahu. Ha, jadi kena bertanya pada yang tahu dan jangan segan-segan untuk menghubungi guru-guru anak untuk minta nasihat apa yang mereka patut buat. Dua, pertama doa, keduanya hubungi guru. Ketiganya ialah ha, kena terangkan pada anak-anak ya. Kita belajar, abah suruhkan buat belajar. Awak ni sekolah bukannya untuk exam, ya, tapi untuk jadi pandai. Nabi suruh kita belajar, ya, Allah suruh kita belajar, talabul ilmi farida ala kullil muslimin dan muslimat kata Nabi, menuntut ilmu itu wajib untuk semua, lelaki-lelaki perempuan yang beriman. Ya, jadi kita kena belajar, ya, untuk jadi orang yang uh, pandai, orang yang baik. Ya, sebab orang yang berakhlak ialah orang yang berilmu. Ha, biasanya kalau kita dah berilmu, kita kena jadi orang berakhlak. Berakhlak ni sangat penting, beradab Ha, sebab adab kena datang dulu sebelum berilmu. Ha, jadi bila kita terangkan kenapa kena belajar supaya beradab, supaya hormat guru, supaya hormat ibu bapa, supaya sayang kawan-kawan, sayang adik-beradik, adik, supaya jadi orang baik. Ha, so kita terangkan kenapa belajar. Eh kadang, -kadang kita ni iyalah kita memang dulu tak ada masa pun untuk berbual bincang, tak ada quality time dengan anak-anak dan kalau ada pun tidak tertumpu kepada tentang pendidikan. Sebab itu peranan yang kita berikan pada guru-guru, anak-anak Ha, jadi sekarang kita jadi guru, kita terangkan kenapa ya Abah, Mak ni suruh kamu belajar, Daddy, Mami suruh kamu belajar sebab ini Nabi suruh, sebab Allah sayang pada orang yang belajar. Adik kita terangkan, kita terangkan setakat kita mampu tengok tahap anak lah. Ya. Tiga. Yang keempatnya, ini dia. Ha, oleh kerana kat rumah tu, ya, suasananya lah suasana rumah. Bilik pergi sekolah, suasana kelas. Ya, dengan mejanya. So, mak, ayah dan anak-anak ni kena kreatif. Jadi kena ubah ruang tamu ke, ruang makan ke yang biasanya macam dewan makan ataupun bilik makan. Ruang makan, maka kita kena make it dynamic jadi macam kelas. Malahan, lebih baik daripada kelas. Aha. Jadi kalau suasana kat rumah mak ayah kreatif dan lebih baik, maka mudah-mudahan anak-anak lebih seronok belajar kat rumah berbanding kat sekolah. Aha. Itu yang kita cabaran tu pada mak ayah. Ha. Suasana belajar yang kondusifnya, kadang-kadang ialah anak-anak dapat dia punya instruction tentang apa yang patut belajar melalui aplikasi ya, apps masing-masing. Mungkin kita pakai handphone ataupun kita menggunakan komputer. So kalau mak bapak kreatif dan ada sedikit modal lah, tak mahal ya, tengok modal boleh transfer apa nama informasi ataupun uh, kata tu homework tu daripada whats apa ni gadget kepada screen TV. Oh, kalau transfer screen TV anak-anak pun seronok dapat ya assignment kat skrin TV besar. Artinya satu keluarga kena berkorban. Ha tutup TV, gunakan TV untuk jadi macam uh, alat apa pelajaran. nama pembelajaran. Ah alat that's bantu it right. alat pembelajaran, alat bantu <laughs> mengajar. Ha alat. jadi kalau begitu saya yakin suasana di rumah jadi sama atau lebih baik daripada sekolah. Kat sekolah ada 40 orang pelajar. Kat sini ada 1, 2 3 pelajar saja. So itulah ya yes, seterusnya uh, kita kena fahami dan raikan ya raikan style pembelajaran anak-anak kita. Ada yang audio dia dengar dia faham. Ada yang visual dia kena tengok, dia kena tengok, dia kena yalah perhati baru dia faham. Ada pula yang kinesthetik. dia kena berdiri, dia kena hands on, kena dia bergerak, dia tulis atas whiteboard ya baru dia faham. Uh, ataupun kena buat assignment baru dia faham. So bila mak ayah ni dah peka tentang style pembelajaran anak-anak maka mudah membantu anak-anak untuk lebih seronok belajar lebih daripada apa yang guru-guru dapat lakukan di sekolah sebab guru-guru kena tengok 30 40 orang pelajar jadi kadang guru-guru tak dapat meraihkan setiap pembelajaran uh, style pembelajarannya study apa learning techniques of each of the student jadi memang tak tak larat Dan, tapi oleh kerana mak tu ayah tu cuma ada seorang 2 3 4 orang anak jadi mudah nak mengenal pasti stil pembelajaran anak-anaknya dan bertindak sesuai dengan apa nama eh uh, stil pembelajaran anak maka boleh berkesan seronok anak-anak ni oh anak ni kena banyak aktiviti kena bergerak kena berdiri yang ni kena duduk kena membaca kena uh, so dia ni visual ya yeah? duduk dan sebagainya jadi ini pun satu perkara mak ayah kena peka dan cakna dan dapat merangsang anak-anak ya yeah? okey so stil pembelajaran lepas tu of course lah tak dapat tidak, mak ayah kena memantau lah. Ya, ini kena mengantau, kena temankan anak belajar. Walaupun anak tingkatan lima. Ha, ini ramai orang kena terlepas pandang. Alah, anak dah besar. Sekolah menengah tak kong lah. Ha, ikut kajian yang saya buat. Saya tanya ya, anak-anak. Bukan anak, anak tunggal pun. Anak-anak, baik laki-laki atau perempuan. Dia rasa selesa dan seronok. Bila mak ayah temankan mereka belajar. Mak bapak tak banyak cakap pun. Duduk sebelah. Mak ayah baca bukunya, baca Quran, baca surat khabar, baca whatever, apa, apa ni. Tengok apa nama handphone, tengok gadget anak-anak belajar tapi dengan kewujudan mak ayah di sebelah mereka mereka rasa satu semangat. Jadi mak ayah kena banyak berkorban, kena temankan anak belajar untuk merangsang mereka bertambah minat ya walaupun dalam keadaan yang a uh, iyalah apa, apa ni mencabar. Okey. Yang lainnya saya nampak saya pernah sebut apa ni tempat lain uh, kalau boleh yang saya sebut tadi tu uh, kalau boleh dapat jadikan suasana di rumah tu macam Uh, kelas malahan lebih baik ya. Yeah. Uh, dan setiap sesi raikan appreciate ah oh, semua dah belajar dah habis homework ya yeah, Simon uh, bagus jom kita boleh makan ya yeah. ataupun buat mi segera ataupun buat teh tarik sedap uh, makan kek uh, jadi kita raikan appreciate puji ya yeah. uh, uh, kadang-kadang untuk anak-anak yang kreatif mak ayah kadang, -kadang tak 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 anu no, tapi mereka galakkan anak-anak untuk belajar dengan Zoom kita berbincang sekarang pun menggunakan Zoom. So, dalam zaman sekarang ni, dalam PKB ni, semua orang dah familiar dengan Zoom. Dengan StreamYard, dengan Skype, dengan, oh semua orang dah. Adik kamu pakai Zoom kan? Memang Zoom. <laughs> Jadi kalau boleh, tak apa kita pantau tapi anak-anak berZoom dengan kawan-kawannya. BerZoom dengan kawan kawannya, dengan kawannya belajar, dengan kawan-kawannya pakai Zoom. Oh mereka pun macam macam ada competition, boleh buat battle pun. Oh siapa cepat? Siapa yang dapat jawab ni? Boleh buat battle. Oh engkau mana kat kelas tak boleh buat. Kalau buat pun lain tapi kat rumah sebab ada pakai Zoom, pakai Skype, pakai stream streamian, maka mereka dapat berbattle dengan kawan-kawan. Ini antara rangsangan lah. dan mak ayah boleh pakat-pakat dengan apa ni? ibu bapa kawan-kawan anak ni untuk ialah appreciate ke bagi hadiah bagi cara yang yang simple yang munasabah bagi raikan kejayaan anak-anak ni so itu dan of course lah akhir sekali yang saya nampak uh, mak ayah kena tengok bagaimana anak-anak boleh buat jadual waktu yang anjal yang seronok ya yeah. ada masa study ada masa berzoom ada masa bergadget ada masa uh, jadi sama-sama buat timetable yang anak-anak sendiri buat jadi mereka uh, dapat ikut sebab timetable kena anjal dan seronok mak ayah cuma pantau uh, mudah-mudahan ini dapat membantu ya yeah, merangsang anak-anak yang yang berhadapan dengan situasi tak ada exam kat rumah ya uh, suasananya bukan untuk belajar ya semua so, ya, ayah pun kat rumah pakai kain aja pakai kain dengan dengan singlet je <laughs> cikgu Belang pun tu pakai kain pakai pakai kain plekat aja Allah akbar mak pakai baju kelawar aja aduh, hmm. aduh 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 ya memang kurang pegang, motivasi pegang, dia pegang, eh sedok tu satu tangan pegang sedok <laughs> okey itulah Itulah yang cari ya. Ya, ya.